Awan besar. Tu. Awan gerak laju ke perlahan? Perlahan ke slow? Slow. Adik-adik dah mandi, wanginya. Tak bawa apa pun. Suar? Tak bawa apa pun. Tapi kepala adik bawa wangi. Mana? Adik pakai shampoo ke? Pakai. Banyak tak ibu letak? Banyak. Banyak mana? Eh, duduklah. Mana burung tadi? Ada. Tak ada dah. Mana awan besar? Tu besarnya. Kecil. Kecil mana? Tu kecil. Bulan. Bulan tak ada. Belah sini. Matahari. Matahari belah sana. Tak depan. Belakang. Ada lagi. Ada lagi apa? Tu. Apa? Tu.